Pemain sayap pasukan Selangor FC, Faizal Halim terus membuktikan kalibernya untuk terus menjadi watak penting di Selangor. Bintang sensasi Harimau Malaya itu terus menjadi sandaran Tan Cheng Ho untuk mengemudi jentera serangan pasukan. Perpindahan beliau ke Lembah Kelang berlangsung dengan penuh ujian selepas beraksi hampir 2 bulan tanpa sebarang jaringan. Bekas bintang Terengganu ini bagaimanapun telah membuka akaun jaringan bersama skuad negara ketika membantu Malaysia mencatatkan kemenangan 2-0 bertemu Hong Kong tempoh hari. Beliau ada menyatakan bahawa ia menjadi satu suntikan motivasi buat dirinya untuk terus mendapatkan keyakinan menjaringkan gol. Faizal dilihat telah mengotakan janjinya buat The Red Giants apabila sudah pun meledak 2 gol dalam 2 penampilan terakhir sekembalinya daripada tugasan kebangsaan. Ini juga memberi tuah kepada Selangor untuk terus mengejar kedudukan pendahulu Liga, JDT yang kini gah memimpin saingan Liga Super. Ketajaman Faizal sudah tentu menjadi aset buat pasukan yang kini berada pada tangga kedua dan dipisahkan 6 mata dengan Harimau Selatan. Jangan lupa untuk subscribe, like, share dan komen. Semoga kita berjumpa lagi.